Matematik tingkatan 1, bab 6. Persamaan linear 6.2. Persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Part A. Persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Part B. Perbentukan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Part A: Persamaan linear dalam dua pemboleh ubah, standard pembelajaran mengenal pasti persamaan linear dalam dua pemboleh ubah dan menghuraikan ciri-ciri persamaan tersebut. Persamaan linear dalam dua pemboleh ubah ialah persamaan linear yang mempunyai dua pemboleh ubah. Dan kuasa bagi setiap pemboleh ubah ialah 1. Lihat di bawah sini, 2x tambah 3y sama dengan 4. Ini ialah simbol kesamaan. Dan 2x tambah 3y ini dia mempunyai 2 pemboleh ubah x dan y dengan kuasa 1. Berikut merupakan ciri-ciri persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Bentuk umumnya mestilah A, A, X tambah B, Y. Mesti ada X dan Y. Sama dengan C. Ada dua pemboleh ubah iaitu X dan Y. C mempunyai sebutan algebra linear. D, kuasa bagi setiap pemboleh ubah ialah 1. Dan E, ada simbol kesamaan iaitu sama dengan lah. Mesti adalah sama dengan. Inilah baru dia ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Seterusnya, lihat contoh enam buku teks muka surat 133. Terangkan sama ada persamaan yang berikut ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah atau bukan. Lihat A, 3P tolak Q sama dengan 6. Yang ini, dia ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Sebab dia ada 2P dan Q. Ialah dua pemboleh ubah. Dan kuasa pemboleh ubahnya ialah 1. Ini maksudnya P ini 1, Q ini 1. Nilai dia ialah 1. 7x kuasa 2 tambah 5y sama dengan 9. Ini bukan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Pertama, dia mempunyai dua pemboleh ubah. Tetapi, nilai kuasanya dia bukan 1. Iaitu, kalau lihat sini, 2x kuasa 2. Yang ni sepatutnya kalau dia hanya 7x tambah 5y sama dengan 9, dia ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Kalau dia tambah x jadi x kuasa 2, maka dia bukan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. 2 dalam kurungan k tambah 8 sama dengan 5k. Yang ini bukan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Sebab dia hanya ada satu saja pemboleh ubah. Soalan D, Y bahagi dengan 6, tambah 4 sama dengan negatif 2X. Yang ini, ya, ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah kerana dia pertama dia mempunyai dua pemboleh ubah iaitu X dan Y. Lepas tu dia pun mempunyai kuasa pemboleh ubah dia ialah 1 sebab dia tak ada kuasa 2 kuasa 3. Jadi maka yang ini pun ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Latih diri 6.2 A. Buku teks muka surat 132. Soalan 1. Terang, terangkan sama ada persamaan yang berikut ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah atau bukan. Lihat soalan E. E H tolak 7K sama dengan e 6. Yang ini dia adalah adalah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Dia sebab dia mempunyai dua pemboleh ubah. Seterusnya, murid-murid boleh cuba selesaikan soalan B, C dan D. Kalau tak tahu macam mana tulis, boleh rujuk semula contoh 6 buku teks muka surat 133. Part B. Pembentukan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Standard pembelajaran. Membentuk persamaan linear dalam dua pemboleh ubah berdasarkan satu pernyataan atau situasi dan sebaliknya. Lihat contoh tujuh. Buku teks muka surat 133. Bentukkan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah bagi setiap yang berikut. Lihat A, beza antara dua nombor ialah 18. Katakan dua nombor itu masing-masing ialah p dan q. Maksudnya saya boleh tambahkan gantikan pemboleh ubah tu dengan p dan q. Dan dua Beza ialah tolaklah antara dua nombor itu, pemboleh ubah itu akan dapat 8. Maka jawapannya ialah P tolak Q sama dengan 8. Kalau dia tak bagikan pemboleh ubah, boleh ganti dengan mana-mana huruf yang sesuai lah. Soalan B. Simpanan wang saku amat ialah X. Dan simpanan wang saku Norita ialah Y. Jumlah simpanan wang ialah 600. Jumlah. Jumlah maksudnya tambah. Maka X tambah Y sama dengan 600. Ini adalah jawapan dia lah. Soalan C. Sebuah bas dan sebuah bank. Van masing-masing dapat membawa N dan N. Bas ialah N. Van ialah N orang penumpang. Jumlah penumpang. Jumlah. Tambah. Penumpang yang dibawa oleh dua buah bas. Okay, dua bas. Bas ialah dua. Dan lima buah van. Lima. Ialah jumlah orang tu ialah seratus orang. Maka jawapan akhirnya ialah 2M tambah 5N. Maksudnya 2M ialah 2 buah bas tambah lagi 5 buah van boleh bawa 100 penumpang. Maka jawapannya ialah 2N tambah 5N sama dengan 100. Seterusnya, lihat contoh 8, buku teks muka surat 133. Tuliskan situasi bagi setiap persamaan linear dalam dua pemboleh ubah yang berikut. Soalan A. P tolak Q sama dengan 6 dengan keadaan P dan Q masing-masing mewakilkan bilangan murid lelaki dan perempuan. Maksudnya P ialah lelaki, Q ialah perempuan yang menyertai satu ekspedisi yang diadakan pada cuti sekolah yang lalu, maka bilangan murid lelaki adalah enam orang. Enam orang lebih daripada bilangan murid perempuan dalam situasi SPDC yang diadakan pada cuti sekolah yang lalu. Sebab dia lebihlah p. Maksudnya p ialah lelaki. Kalau tolak dengan Q ialah perempuan, maka dia ada lebih 6 orang. Soalan B, 4X tambah 5Y sama dengan 35 dengan keadaan X dan Y masing-masing mewakili harga dan RM sepinggan nasi lemak. ini nasi lemak, X ialah nasi lemak, Y ialah mie goreng. 4X x ialah 4 pinggan nasi lemak. Ini nasi lemak tambah 5y. Ini 5 5 pinggan mi goreng sama dengan RM35. Masalah jumlah kalau makan 4 pinggan nasi lemak tambah 5 pinggan mi goreng perlu bayar RM35. Seterusnya, lihat latih diri 6.2 B, buku teks muka surat 133. Soalan 1, bentukkan persamaan linear dalam dua pemboleh ubah bagi setiap yang berikut. Soalan A, dalam satu acara lompat jauh, jumlah. Jumlah ialah tambah mata yang dipohin rumah Rumah sukan Satria dan rumah sukan Perdana ialah 258. Maka awak oh, boleh cuba selesaikan soalan ini. Gantikan rumah sukan Satria. Saya gantikan dengan x per sukan rumah sukan Perdana saya gantikan dengan y. Jumlah ialah tambah sama dengan 254. Maka jawapan saya adalah X tambah Y, saya akan dapat 258. Ini cara penyelesaian. Murid-murid boleh cuba selesaikan soalan P, soalan C dan soalan D. Dan seterusnya, soalan 2A, yang ini tuliskan situasi. Bagi setiap persamaan linear yang berikut. Contohnya, soalan A. X tambah Y sama dengan 465 dengan keadaan X dan Y masing-masing mewakilkan bilangan tin aluminium dan bilangan botol kaca yang dikutip dalam kempen kitaran semula. Maksudnya, jawapan boleh ditulis ialah sebab yang ini tambah. Maka ini adalah jumlah bilangan tin aluminium dan bilangan botol kaca yang dikutip dalam kempen kempen kitaran semula. ialah 465. Ini cara penyelesaian bagi soalan ini. Mulih-mulih boleh cuba selesaikan soalan P. Sekian, terima kasih.